Menteri Besar Perak, Datuk Seri Sarani Mohamad menegaskan beliau tidak akan menghalang siasatan atau menyembunyikan kebenaran dalam isu penjualan tanah untuk cadangan pembinaan lapangan terbang antarabangsa di Seri Iskandar. Katanya tindakan lanjut termasuk siasatan dalam isu berkenaan hanya akan dijalankan jika aduan serta laporan mengenainya dibuat kepada pihak berkuasa. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2021 Pejabat Setiausaha Kerajaan Negeri Perak kepada 58 penerima di bangunan Perak Darul Rizwan pada Jumaat. Beliau mengulas kenyataan pengerusi Parti Amanah Negara Amanah Perak, Dato' Asmoni Awi, bahawa penjualan tanah berkeluasan ribuan ekar itu kepada syarikat swasta adalah di luar pengetahuan Esko Kerajaan Negeri ketika pentadbiran Pakatan Harapan.